Literally, dude. Yeah. Picture sunlit sky. Guys, semua sekarang ni kita orang dah ada dekat Young Jap National Park. Sekarang ni kita nak pergi dekat Ubi Place dari mana kau tinggi. We have my record dan kita tengok penguin. Kalau kau nak ikut, jom. Pictures on the sky, everybody's gonna see it soon. Teachers on the sky. Sekarang ni kita ada dekat pantai. Tapi pantai ni dia ada stingray tau. Kita boleh bagi makan stingray je seperti dia lah. Okay, ni pantai dia. Air dia kat sejuk lah. Oh.
다시 떠올라. 어. 우리 가야. 예, 아직까지 뭐가 세미. 세미. 우리 가야야. 응? 이 kat sini glamour lembu ni lah. Eh, banyak lembu ya. Oh. Hidup pun. Yalah, tapi maksudnya area sini dia ni lah. Ni agriculture. Oh, yeah. Cantik, cantik, cantik. Nembusin hari cuaca, noi miso ga ponjo, kasem solleinen kipuni tero, babo choro, usumi na. 떠올라 그저 우연 같던 너 이런 마음 들킬까 나도 몰래 멀리서만 너를 바라봐 널 그리다 다시 널 지우다 제자리에 서서 너 혼자 말을 해 손을 내밀어 너를 꼭 안으면 아픔만 운명도 사랑이 되겠지 소리쳐
Sebab